seorang pemerhati yang turut mendakwa Kementerian Pertahanan MINDEF Malaysia antara yang termiskin di dunia Hai, ketemu lagi dengan Rizka Yuni. Belakangan ini, media Malaysia ramai membicarakan satu isu yang cukup mengundang perhatian publik. Beberapa pemberitaan menyebutkan bahwa kekuatan militer Malaysia disebut-sebut sebagai salah satu yang termiskin di dunia. Pernyataan ini tentu saja langsung memicu reaksi beragam dari masyarakat, mulai dari rasa kaget, tidak percaya, hingga kritik terbuka terhadap pemerintah dan lembaga pertahanan. Isu ini makin panas ketika informasi tersebut dikaitkan dengan data dalam negeri yang beredar luas. Data-data tersebut memperlihatkan kondisi alutsista, anggaran pertahanan, serta kesiapan militer yang dinilai belum maksimal jika dibandingkan dengan negara lain. Akibatnya, perbincangan publik pun jadi semakin ramai, baik di media massa maupun di media sosial. Tak sedikit warganet yang mempertanyakan bagaimana bisa negara dengan posisi strategis di kawasan Asia Tenggara justru mendapat label seperti itu. Sebagian masyarakat menilai pernyataan tersebut terlalu berlebihan dan cenderung menjatuhkan citra negara. Namun di sisi lain, ada juga yang menganggap isu ini sebagai tamparan keras agar pemerintah lebih serius membenahi sektor pertahanan. Pernyataan publik dari berbagai pihak pun bermunculan. Ada yang meminta klarifikasi langsung dari otoritas militer. Ada pula yang mendorong transparansi anggaran dan modernisasi alat utama sistem persenjataan. Media pun terus mengulas topik ini dari berbagai sudut pandang, membuat diskusi semakin jadi dan tidak ada habisnya. bunyi bilion-bilion hakikatnya yang paling rendah di dunia. Itu realiti yang harus diterima seperti mana dibangkitkan seorang pemerhati yang turut mendakwa Kementerian Pertahanan MINDEF Malaysia antara yang termiskin di dunia berbanding kementerian sama di negara-negara lain. Malah pemerhati menegaskan kos pembelian aset dan peralatan bagi sektor pertahanan juga terlampau mahal. Justru kata pemerhati, sektor itu memerlukan peruntukan tinggi bukan sahaja bagi mengukuhkan kapasiti pertahanan negara dengan perolehan aset strategi, tetapi juga sebagai pengurusan dan latihan siap siaga menghadapi operasi ketenteraan. Lemahnya kekuatan militer Malaysia pun memicu gelombang komentar dari masyarakat, termasuk warganet Malaysia sendiri. Banyak di antara mereka yang menyayangkan kebijakan pemerintah yang dinilai mengabaikan aspek pertahanan. Ada pula yang menyindir bahwa Malaysia terlalu sibuk membangun citra di luar negeri, namun mengorbankan keamanan dan kesiapan militernya. Angkatan Tentera Malaysia sekarang dah terlampau lemah. Sebab dia kenapa? Barang-barang yang diorang pakai sekarang dah terlampau tua sangat. Dah usang dah pun. Kalau korang tak percaya, cuba tengok ni. Mula-mula, Panglima Tentera sendiri yang sebut. Lepas tu, mantan Menteri Pertahanan pun sebut. Sekarang ni, Menteri Pertahanan yang sekarang pun sebut. Dah sampai sekarang, Sultan sendiri pun dah sebut benda yang sama. Berapa lama lagi Angkatan Tentera kita nak pakai barang-barang lama? Sepatutnya diorang ni perlukan barang-barang yang lagi baru untuk menjaga keselamatan negara kita sendiri, terutama sekali ancaman di Laut Cina Selatan. Tolonglah bertindak secara cepat. Terimalah hakikat bahawa dari segi aset kekuatan ketenteraan kita masih lemah jauh di belakang banyak negara di dunia ini. Kalau dulu di Asia Tenggara, kekuatan kita selepas Singapura dan Indonesia. Namun kini kita turut berada di belakang Vietnam, Thailand, Filipina dan Burma. Semua negara di Asia Tenggara sekarang ni sedang berlumba memperkuatkan aset ketenteraan mereka kerana mereka sedar bahawa Asia Tenggara tidak lagi selamat dan aman seperti dulu, terutamanya melihatkan keadaan terkini di Laut Cina Selatan yang kelihatannya semakin tegang. Anda kena ingat, kalau ada sebuah saja negara di Asia Tenggara yang berperang dengan negara asing, terutamanya dengan negara kuasa besar secara rasmi, maka impaknya adalah pada semua negara Asia Tenggara. Dan pada waktu itu, hanya kita jaga kita, kerana setiap negara akan memfokuskan keselamatan negara mereka sendiri. Lupakan bantuan daripada negara asing, kerana ianya bukan mudah. Memandangkan setiap negara yang nak bantu itu ada habuannya. Sekarang fikirkan pula, berapa ramai dalam kalangan kita yang nak jadi sukarelawan perang nanti? Kalau kita sanggup pun, persoalannya, adakah kita tahu bagaimana nak menggunakan senjata? Nak perang ni bukan setakat menembak.
Sebab tu pada pandangan saya, PLKN wajib diadakan semula supaya tahu asas dalam pertahankan diri dan menggunakan alat senjata. Kita jangan berangan seolah-olah kita ni kuat hanya kerana tengok filem perang. Ada banyak lagi tau realiti yang saya nak ceritakan. Sepatutnya apa yang berlaku di Palestin pada hari ini adalah petanda utama untuk kita mendesak kerajaan supaya perkukuhkan sistem pertahanan negara, tambah aset ketenteraan dan bawa masuk lebih ramai anggota tentera baru. Kalau ramai yang tak nak, naikkan gaji dan fikirlah cara terbaik untuk menarik anggota baru. Kita juga harus mula fokus usaha untuk mencipta alat senjata keluaran sendiri, bukan sepanjang masa beli dari negara asing, terutamanya daripada negara bukan Islam. Ambil contoh Turki yang mampu buat drone berkualiti sendiri. Laburkan lebih banyak duit untuk kita hantar saintis-saintis ni Malaysia ni belajar untuk bina teknologi senjata di China, Turki, mungkin di Amerika, Rusia ataupun di negara Eropah. Biar mereka duduk lama di sana dan belajar sampai kita mampu buat alat senjata sendiri. Ingat, perang moden bukan terletak pada jumlah tentera semata-mata, tetapi alat senjata yang berteknologi tinggi. Perang Rusia-Ukraine, perang Palestin-Israel serta ketegangan Laut Cina Selatan sememangnya adalah petanda yang dunia semakin tenat dan peperangan boleh meletus bila-bila masa. Jangan lupa apa yang berlaku pada tahun 2013 dulu di negara kita. Kita tak perlu tengok sampai ke Palestin sana. Oleh itu, segerakanlah usaha untuk memperkuatkan aset ketenteraan negara. Macam mana kita sibuk nak ancam Amerika, Barat, Israel, sedangkan kita sendiri pun masih belum berkemampuan untuk pertahankan diri dari ancaman luar. Pada akhirnya, terlepas dari benar atau tidaknya klaim tersebut, isu ini telah membuka ruang diskusi yang luas di tengah masyarakat. Pertahanan negara kembali menjadi topik hangat, dan publik kini semakin kritis dalam menilai kondisi militernya sendiri. Jika kalian menyukai perbincangan seperti ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe agar tidak ketinggalan video menarik lainnya. Terima kasih sudah setia dengan Rizka Yuni. Sampai jumpa di video selanjutnya.